Ini, nah masukin kotak lagi nih nah. Iya. Ngajak main nah, ngajak main nah. Ngajak main. Iya, ngajak main ya. Ya. Ngajak main dia nih. Gitu. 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 Matanya bagus abu-abu. Matanya abu-abu matanya. Nak keluar, dia pengen keluar lagi dia. Belum, belum kaget ya. Kebe. Mama kau marah itu kalau dikeluarin marah mama kau. Aduh gigit dia langsung. Aduh, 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 aduh. Aduh gigitnya namanya nah. Gitu. Gigit nah, nah gigit nah, gigit nah. Gigit nah, nah gigit nah, nah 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 nah. Ajak main terus ya. Ajak main terus ya. Aduh. Masih nak ajak main dia. Aduh, wih kukunya tajam nian. Kukunya tajam nian. Aduh, gigit. Woi, gigitannya kuat, woi. Aduh. Aduh, bala dia. Main dia. Main dia. Oh, gigit-gigitan dia. Hei. Gigitan dia. Apa kamu bala tu? Kalau di sini galak dia main, kalau di luar tak galak dia main. Coba di luar galak main tak?